Baiklah. Jadi kita akan login. Kita akan login apps dan kita tengok apa yang bestnya apps ni. Kini masukkan ID dan password. Password salah. Okay, so kita dah login dekat sini. So dekat sini, kalau yang mana belum completekan profile, pergi completekan profile dulu sebab akan dapat 3000 point. Masa sign up tadi dah dapat 3000 point. So dekat sini boleh tengok kita ada my orders, reward, my booking, notification dan lain-lain lah. So kita tengok dekat my order bagi yang mana dah guna kuku. Dekat my order ni ada tersenarai semua order yang kita pernah buat. Yang mana kalau tengok yang saya punya, saya ada 4 barang, 4 produk kuku. Si model Fusion Top, M10 dan si model saya ada 2. So dekat sini boleh kita boleh set appointment untuk service. So tengok, boleh pilih tarikh bila yang anda free untuk service. So dekat sini ni semua tarikh-tarikh yang free lah. So saya pilih 15 hari bulan pada pukul 3 petang. Okey. Tu contohlah. Contoh untuk ni. So saya confirmkan ni saya set untuk saya punya service next month. Okey, sudah siap. Dekat sini kita boleh tengok billing, kita boleh tengok payment yang kita dah buat dan lain-lain lagi lah. So kita akan pergi tengok dekat rewards. So dekat sini kita ada reward. Okey, ni saya ada 7301 point yang mana saya dah pernah tebus 1000 point untuk redeem KFC voucher. So dekat sini boleh tengok kita punya point yang boleh redeem. So nak redeem apa? Kat sini ada macam-macam. Sama ada beli buku, pergi pasang, IKEA, Starbucks boleh. Kita boleh juga redeem produk kuku. Yang mana tengok kat sini boleh redeem HN10 dengan point 1,060,000. Boleh kumpul lah sampai dapat. So bila kita boleh invite kawan-kawan untuk sign up sama dan kita boleh dapat point. Kita boleh tengok achievement dekat sini. Tengok 5 friend referral saya belum complete. So bila complete semua dapat point, dapat pergi tebus dekat mana-mana kedai KFC atau yang mana yang anda berminat. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.